Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kami pihak kami pusat tafiz Adinia dan juga surau Adinia mengalu-alukan kedatangan pegawai-pegawai daripada pejabat agama Islam daerah Gombak. Sebelum kita memulakan meneruskan acara kita meminta Um, minta adik Muhammad Naim Untuk um, uh, Sebelum tu kita mulakan dengan Bacaan umur Kitab Al-Fatihah Seterusnya uh, Bacaan doa oleh uh, adik Muhammad Naim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان اللهم اغفر لنا ذنوبنا والوالدين وارحمهم كما ربونا صغارا، والجميع المسلمين والمسلمات، والمؤمنين والمؤمنات، الاحياء منهم والاموات، برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها، واجنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واهل العقله من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تعويل ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حَسَنَةً وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه, وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم شكرا جزيلا على دعمناهم atas baca doa tadi Yang berusaha Tuan Haji Amran bin Abdul Talib, Ketua Unit Dawah Pejabat Agama Islam Daerah Gamet Gombak, yang diraihkan uh, kaki tangan Pak Ed yang ada pagi-pagi ini, uh, kaki tangan uh, pusat Tafis Adinia dan juga adik-adik Tafis pusat Tafis Adinia, uh, pihak kami pusat tafiz mengalu-alukan uh, kedatangan tuan-tuan dan puan dan juga berasa amat berbesar hati kerana uh, dapat mengadakan program pada pagi ini iaitu program menangani masalah sosial pemantapan sahsiah muslim. Uh, diharapkan adik-adik yang -adik, ada adik -adik, di depan di depan ni dapat memanfaatkan apa yang akan diberikan di, uh, ilmu pada pagi ini untuk maklumat tuan-tuan daripada Pak Ed uh, buat masa ini terdapat 27 pelajar uh, tahfiz yang sedang uh, belajar di sini uh, PTA ini bermula pada tahun 2012 dan per tahun ini maknanya dah 12 tahun lah buat operasi Dan uh, sepanjang uh, 12 tahun itu Seramai 18 orang telah pun khatam 30 juzuk Dan daripada 18 tu 9 orang telah pun uh, mengambil syahadah lah Di surau inilah bertempat di surau ini Dan kalau kata kita lihat di sini Di sebelah kiri tuan-tuan inilah bangunan Asrama dia orang dan juga bilik dia orang uh, belajar lah. Uh, Mula-mula dulu cuma bilik kecil aja kat bawah tu. Sekarang dah ada dua tingkat. Alhamdulillah dapat dibangun dan projek terkini adalah pembinaan dewan, ma dewan makan di sebelah kanan yang sedang dalam pembinaan tu. Uh, bukan saja untuk dewan makan lah, mungkin ada aktiviti-aktiviti lain yang akan uh, dilakukan. Uh, seterusnya Uh, saya menjemput Tuan Haji Amran untuk menyampaikan uh, sedikit ucapan lah sebelum kita memulakan uh, program pagi ini Silakan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah Asbi Allah wal kafa Sami Allah liman da'a Laisa wara Allahil muntaha Allahumma zidna ilma Warzuqna fahma Wa Allah Musa taklima Alhamdulillah Terima kasih bahagia Pengusi majlis selaku Penggerak atau tenaga utama Bagi pusat tahfiz Pengurusan Tahfiz seluruh rakan-rakan dari unit dakwah dan dihormati kepada adik-adik yang mesti sekalian apa khabar semua? Ya alhamdulillah hari ini masuknya iaitu bulan akhir bagi tahun hijrah 1444 Hijrah 2 Zulhijjah bulan yang menyaksikan kalender akhir bagi takwim 1444 Hijrah bulan depan masuklah awal Muharram 1445 hijrah, betul kan? Jadi bagi pihak kami daripada Pak Gombak, Pejabat Agama Islam Daerah Gombak mengucapkan ribuan terima kasih di atas kesudian Pusat Tahfiz Adinia, Bandar Baru Selayang untuk kami datang bersama pada hari ini bertemu dengan anak-anak pelajar-pelajar yang menceburi ataupun memasuki mendalami bidang tahfiz Al-Quran. Saya juga ada anak seorang yang masuk dalam bidang tahfiz dan agak faham dengan keadaan dan suasana tahfiz yang perlu kepada konsentrasi dalam bidang hafazan. Moga saudara para pelajar sekalian teruskan dalam menimba ilmu sebanyak mungkin dalam memahami agama memahami Al-Quran itu sendiri di samping beberapa perkara yang perlu diperhatikan semoga berjaya dan juga mencapai kejayaan dunia dan akhirat saya berbual dengan pihak pengurusan semalam saya. kita bina dakwah khususnya kita dipahamkan bagi mewakili uh, gombak ni tuan dia ada bidang tahfiz Iaitu ujian Ataupun tilawatul Quran Jadi nampak gaya Calon-calon dah ada dah Mudahlah urusan kami Untuk mungkin Jika kemampuan itu ada Untuk kita menghantar Barangkali lah Tuan ya eh, Untuk kita hantar wakil Daripada gombak ini Bagi bidang tahfiz Al-Quranul Al Karim Boleh kan? InsyaAllah Okey jadi tanpa panjang bicara pada hari ini kami daripada PAIS Gombak bersama dengan adik-adik dalam slot yang akan bersama dengan dua penceramah dan dua pengisian ini mudah dapat manfaat bersama. Tadi oleh itu akhir kalam saya mengharapkan semua sama ada daripada pengusaha tahfiz adik-adik pelajar tahfiz Semoga antum semua menjadi insan yang Allah muliakan dan rahmati Kerana Al-Quran ini satu perkara yang hebat mukjizatnya. Eh? Ada akhlaknya, ada pendidikan yang cukup baik di dalam Al-Quran itu Dan Al-Quran itu dirahmati dan dimuliakan Kata Imam Syafi'i Ilmu itu satu bentuk cahaya eh? Syakautu ila waki' an su'ul hifzi Fa arsyadani an tarakal ma'asi Al-ilmu nurun Wa, wa nurun la yu'ta asi. Kata Imam Syafi'i bahawa Sesungguhnya Aku mengadu kepada guruku tentang teruknya hafalanku Baca tak dapat-dapat Lupa tak ingat eh Fa arsyadani antara kalma'asi Maka guruku waki' mengajar padaku supaya tinggalkan maksiat. Al-ilmu nurun. Ilmu itu cahaya. Wa nurun la yuṭa lil 'asi. Bahawa cahaya itu tidak dapat kepada orang berbuat maksiat. Jadi itu antara punca ataupun formulanya dalam bentuk hafazan dan ilmu. Jadi itulah. Sekali lagi terima kasih kepada pihak pengurusan tahfiz pusat tahfiz dalam program ini kami ucapkan ribuan terima kasih moga dapat seterusnya ustaz akan datang ada program-program yang boleh kita teruskan bersama wallahu alam bisawab aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih tuan Haji baik kita tak nak Buang masa lagi Seterusnya kita akan bermula dengan slot pertama uh, Slot ini akan uh, Dia punya speaker dia adalah Cik Nur Syafiqah binti Roslan So anak-anak sekian Get ready Dengar apa yang akan di, Dicakap oleh kaunselor kita Silakan Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Kuat sangat ke? Ke biasa je? Biasa. Mereka terus bercakap cantik terus terus alihkan pandangan ya semua. Okey, astagfirullahalazim. istighfar, istighfar. Okey, baiklah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah lagi. Ha, saya pula yang nervous ni. Ha. Okey, terima kasih saya ucapkan kepada <laughs> Okey, uh, unit dakwah yang menjemput saya sebagai penceramah pada hari ini. Oh, besar title tu penceramah. Okey, terima kasih pada Ustaz Haji Amran selaku ketua unit dakwah dan juga kepada pengurusan Tahfiz Ad-Diniyah. Betul tak? Nah? Betul ya? Betul ya? Okey, betul, betul. Okey, terima kasih saya ucapkan pada semualah kaki tangan yang terlibat pada hari ini dan juga adik-adik, oh, adik, adik yang hadirkan diri pada hari ini. Boleh saya tahu perasaan hari ini rasa apa? Nervous. Eh, saya saing kita ni nervous ni. Ha, boleh? Nak dengar sikit suara? Jangan macam tu. Simpan suara pula. Masya Allah. Suara, suara, suara. Rasa apa hari ni? Rasa terganggu lah dia ni. Aduh macam mana? Ha. rasa apa, rasa apa? Uh, uh, nak cakap ngak-ngak-ngak benda. Makan tak? Tadi makan lah. Ada yang puasa ke? Uh, tak ada. Okay, ingatkan ada yang puasa sunat tu yang suara tak keluar. Okey, saya tak nak kenalkan diri dulu. Saya nak buat aktiviti dulu. Boleh? Siapa suruh tak bersuara? Ha, Okey. Bangun nah, ha, semua bangun, tolong letakkan peralatan. Masya-Allah, let tulis, semua ni letak tepi ya. Kita bukan tak nak mengajar, tapi kita nak main hari ni. Ha? Maafkan saya pengurus ya. Ha, saya tak ajak main manalah, tapi kita akan main juga hari ni. Okey, letak semua peralatan ke tepi. Ke tepi, semua letak tepi. Saya nak awak seorang je dan diri sendiri berada di sini. Semua letak tepi. Peralatan semua letak tepi. Saya nak kosong. Nervous kan? Ha, saya buat lagi nervous. Siapa suruh tak bersuara? Hmm. Okey, ha, semua ke tengah. Oh, peralatan je ke tepi. Awak masuk tengah balik. Jangan duduk tepi. Masuk cepat, masuk cepat, masuk cepat. Okey, sekarang saya nak semua berdiri dengan selesa. Tak payah nak rapat-rapat. Ah, -rapat. ha, time ni lah sahabat ya. Duduk rapat-rapat ikut soft. Jarak. Ah, ha, jarak, jarak. Ah, ha, saya ingat dah benda ni. Jarak lagi. Kalau boleh macam ni, macam ni. Macam ni. Rasakan diri anda gemuk sebentar. Saya tak nak bertembung. Depan sikit, insya Allah jaga jarak betul dengan saya ni Depan, depan, depan Saya tak nak tiga row ke, saya nak awak bebas Nak yang penting berjarak Yang ke depan boleh ke depan Jangan risau, saya takkan dekati anda Haa, ah, cinta Okey Insya Allah Ustaz ya Mereka masih di dalam soft ah, Alhamdulillah Okey So, untuk hari ini Dengar arahan saya Rasa apa? Ah, ha, Padan muka Nervous kan? Ha. Rasa apa tak dengar? Yes. Nervous Kenapa nervous? Tak ada sebab rasa tu tiba-tiba datang lah Dia ni tiba-tiba suruh berdiri lah Tolak peralatan lah Kami nak belajar Okay Sekarang arahan saya satu sahaja Dengar dengan betul Buat dengan betul Okay Dengar aku belakang tu Gena, hutai ni semua tengok atas tau. Lah. Dengar dengan betul, buat dengan betul, kena buat ni kena buat. Dapat? Okey, er uh, kita punya pegawai dengan kaki tangan nak join ke? Boleh. Boleh berdiri juga ya. Ah, ya. ha, boleh. Ha kita main sekali. Bukan biasa kita main macam ni kan? Ha hari ni je. Ya. Ha, boleh, boleh. Jangan main tipu ya. Ustaz Amran kita tengok parti betul-betul ni. Main tipu ke tak? Gena. Okay, betul Okey, terus. <laughs> Okey, semua dah ready ke belum? Apa arahan saya tadi? Apa arahan saya? Apa tu macam ini? Dengar dengan betul, buat dengan betul. Okey, sekarang semua tutup mata. Ah, cemas dah pegang jubah lah nak tercabut. Time tu lah jubah nak tercabut pula dah. Okey. Semua tutup mata. Jangan risau kopiah semua tak tercabut. Ya, serban semua melekat. Jangan risau, jangan risau. Saya nampak ya siapa yang buka mata. Okey. Tarik nafas. Hembus. Hembus dari mulut jangan buntut ya, saya risau. Okey, tarik nafas. Hembus. Okey, tutup mata jangan buka sehingga saya suruh. Arahan saya simple sahaja. Ingat bersama dengan awak ketika ini adalah diri awak sendiri. Percaya pada diri awak sendiri dan awak akan nilai tahap mana Awak percaya diri awak sendiri Dengar dengan betul Buat dengan betul Arahan yang pertama Sila pusingkan bandan anda ke kanan Sebanyak satu kali Haa, time bertatih-tatih Kanan mana ya, kiri mana ya ha, Berhenti je, jangan risau Tak payah nak tengok kawan Okey Ha, time ni lah ada yang menghala kiblat lah, ada yang menghala entah ke mana-mana, tiba-tiba pula lah kanan jadi kiri ya. Okey, tutup mata. Ustaz Kamal jangan nak buka mata sangat Ustaz ya. Amboi, Ustaz Kamal tak yakin rupanya. Ustaz yang tak yakin. Okey. Arahan yang kedua. Sila gerakkan badan anda ke kiri sebanyak dua kali. Okey. Menarik ni ya. Sekarang sila gerakkan badan anda ke kanan dua kali. Ah, engkau dah pusing-pusing, terpusing-pusing dia spin diri sendiri. Sekarang buka mata. Anda rasa anda di keadaan yang betul atau tidak? betul lah. Uh, betul. Apa arahan saya tahir? Sila gerakkan badan anda ke kiri dua kali. Betul? Betul lah. Eh, ke kiri, ke kanan. Okay, betul lah. Sila gerakkan. Tapi kenapa semua orang berpusing? Sekali dengan Ustaz Amran berpusing. Ha. ha Ustaz pun angguk. Itulah aku berpusing. Kenapa lah? Kalau gerak sebenarnya macam mana? Ha gini, tiba-tiba kawan tu begini ya. Ha berpusing-pusing. Ha time tulah dia berpusing-pusing. Ha saya pun pening. Okey. So sekarang dalam keadaan yang betul ataupun salah? Salah. Ha? Semua salah sekali dengan ketua unit salah. Okey. Alright, semua pandang depan. Saya nak tanya, apa perasaan anda semua bila diminta untuk tutup mata? Cepat adik-adik. Rasa apa? Saya tak boleh nak bagi mic ni. Ha, bagi pupus suara. Rasa apa? Ah? Ha? Apa? Terkencing? Apa dia? Tak dengar? Sedih? Siapa pula yang sedih saya suruh bergerak ni? Syah Ustaz dia sedih. Ustaz saya baru suruh bergerak dah sedih. Rasa apa? Ah, ha? Up to date? Saya ni kadang-kadang pekak dia boleh tahan lah. Dengar kuat sikit, kuat sikit. Pelik. Pelik lah, ha, pelik. Lagi rasa apa? Oh, boleh tiru ayat pelik, depan pelik, belakang pelik, belakang sekali pun pelik. Lagi rasa apa? Nervous. Oh, dari awal sampai sekarang nervous. Nervous lagi lah ni. Oh, dah, dah, macam ni dah. Kakak ni datang ke aku ni, macam ni ni? Allah, nervous ni, nervous ni. Belakang tu abang. Saya tak tahu nama, saya panggil abang je lah nah. Rasa apa? Takut, Takut. okey. Rasa apa? Ha? Ada nama, Fatih. Siapa suruh ada nama? Ah, ha? Kulit, apa? Confident. Oh, dia confident. Salah tadi tu confident. Nabil. Rasa apa Nabil? Pelik-pelik. Pelik-pelik lah Nabil ni. Tadi jawab pelik dah. Ni Anaki. Oh, macam dia ready. lah pula. Okey, apa dia? Ha, rasa apa? Gementa Oh, pandai. Ayat Melayu. Nervous. Gementa Bagus. Bijak. Okey, baiklah semua duduk. Okey, pegawai-pegawai kita tu. Ustaz Amran rasa apa Ustaz? Ah? Ha? <laughs> Rasa ok Rasa okey walaupun salah, okey. Uh, ada, ada keliru, okay. dia salahkan kita, okay. kita salahkan dia balik lah, kan arahan dia apa Ustaz? Dengar dengan betul, buat dengan betul, perempuan mana pernah salah. Okay. So saya teruskan dengan slide kita yang pertama, macam mana buka slide ni? Uh, slide ini macam mana nak buka lah. Kat sini dah terbuka tapi... Dia tak ada. Ah ha, macam tu. Apa yang kita lakukan tadi ada kaitan dengan apa yang akan dibincangkan pagi ini. So pertama sekali saya nak bagi tahu dengan saya santai saja boleh ke? Ke nak macam rigid, straight, fokus, tawaduk? Macam mana? Nak yang mana? Santai ke yang macam Entah, saya ah, baru keluar suara Dadai. So, keluarkan suara anda Saya akan sentiasa bertanya So, ready lah Yang pakai baju ada nama tu Ui, Aku rasa nak buka baju lah Aduh, ada pula nama Ah, time ni lah macam ni Ui, tak puan ni Jangan risau, senarai nama ada dengan saya Bagus tu start bagi saya senarai nama Jangan lari dari saya nah. Macam bela Nampak ke? Nampak? Okay. Nervous lagi tak? Nervous ke sejuk ni? Dua-dua dah lah sejuk, jumpa dengan orang baru, perempuan pula tu. Cantik lah tu, Aish. Cantik lah tu. Tak nak kalah lagi tu. Ah, macam tu. Okey. Laju tu. Sabar Ustaz. Okay. Ustaz tadi dah lah salah. Kan? Okey, apa warna apa yang anda nampak di hadapan? Okey, lagi. Putih lagi. Ah, kelabu. Hitam. Okey, lagi lagi. Oren, oren. Oh, puan ni nak buat apa ni main kala-kala pula kan? Okey, alright. So saya perkenalkan diri, setelah bermain bersama, kita kenalkan dirilah. Okay, saya Nur Syafiqah binti Roslan, saya kini berkhidmat di Pejabat Agama Islam Darah Gombak, di unit Undang-Undang Keluarga. Sebagai pegawai runding cara keluarga dan juga kaunselor berdaftar di bawah Lembaga Kaunselor Malaysia. Alright, pernah jumpa kaunselor tak? Per tak? Per, dia macam nak jawab pernah tapi ni jawab tak. Jadi per tak. Pernah ke tak? Apa di bayangan awak bila cakap kaunselor? Apa awak rasa? Jangan cakap cantik lagi. Tolong. Nanti saya keluar. Apa? Bila kaunselor je, apa awak rasa? Cepat, saya sebut nama kan? Ah, ha, semua mata pandang bawah. Rasa apa? Ha? Hidup? Rasa duit, kau nak pengumur ke ke ni? Yang belakang? Bila sebut kaunselor je apa? Duit, eh first time saya dengar ni duit. Belakang? Tahu tak kaunselor tu Apa? tak tahu ada yang go ada yang ngeling yang go tu apa kaunselor tu ada ha, ah, masalah ya Allah yalah dia tak lari daripada mendengar masalah okey saya merupakan kaunselor berdaftar itu nombor saya punya nombor kaunselor lah KB 10466, PA Perakuan Amalan 10073. Saya risau, nanti kan semua betul ke dinding kaunselor? Kena letak nombor siap-siap. Nanti ingat saya penipu. Tak nak, tak nak. Cantik-cantik menipu, tak nak. Okay. So, saya merupakan pelajar lepasan... Saya macam lupa saya lepasan apa nak. Lah. Bimbingan dan kaunseling. Okay. Ijazah Sajana Muda Pendidikan Bimbingan dan Kaunseling di Universiti Pendidikan Sultan Idris. Siapa pernah pergi UPSI? tak benar lah puan, saya kat sini je, saya hafal, apa pergi usi pula. Ada tak? Siapa kenal usi? Kenal? Tak, tak kenal? Betul-betul duduk kat gombak lah. Okey, usi tu di Perak lah. Salah satu universiti awam di dalam Malaysia, bukan luar Malaysia lah. Kalau luar Malaysia, saya boleh macam lagi hype kan. Tapi tak pelan kat Malaysia je, biasa-biasa sahaja. Okey, saya baru sahaja habis belajar pada tahun lepas, bulan April dan bergraduasi pada tahun lepas juga, bulan Disember dan mendapat lesen pada bulan 12 juga tahun lepas. So semualah tahun lepas lah. So hari tahun ni kita tak tahu lah dapat apa kan? Dapat jemputan je baru. Okay. Alright. So. Sorry. Topik kita, pemantapan sahsiah muslim. Saya dapat topik untuk brainstorming. Bila brainstorming ni kita bermain dengan pemikiran. Kena berfikir. Ada dengan puan ni kena berfikir. Macam mana ni? Okey, pening ajak gini. Jangan risau, saya akan buat anda tak pening tapi mendapat satu input yang sangat berguna untuk kehidupan anda lah. Takkan kehidupan saya pula kan. Ha. So, boleh panggil saya Cik Fika lah. Cik Fika ke muda sikit. Kalau Puan Fika dekat office, macam tua sikit. So, Cik Fika. Nak lagi muda akak? Boleh ke? Puan Syahidah? Akak nah? Ha, tak payahlah, Cik Fika saja. Kalau ada soalan boleh tanya nah. Okey, apa itu sasiah? Ya yes, sya allah semua diam ni. Apa itu sasiah? Semua perlu jawab atau saya akan panggil nama biar you bagi talk 2 minit di hadapan. Mana satu you nak? You nak interaksi dengan saya atau talk seorang-seorang kat depan? Oh, semua geleng. Lah. Risau. Tahu, kita kaunselor kita boleh buat apa je. Ah, pada muka. Okey, apa itu sasiah? Apa yang anda faham dengan sasiah? Ya? Yeah? Akui ah, keyakinan dengan otak. Okey, okey, boleh diterima keyakinan dengan otak lagi? Bila cakap pasal brainstorming, terus relate keyakinan dengan otak. Okey, lagi. Apa? Yang belakang tu. Walaupun tak ada nama, saya akan tunjuk. Apa dia? Bila cakap sasiah je apa? Apa? Semua tak tahu ke sahsiah tu apa? Tak tahu tak belajar kat sini. Eh. Macam mana ni? Saya lah kena ajar ni. Saya jadi guru hari ni. Oh, anggu anggu Dah biasa belajar, suka belajar. Saya suruh bangun baru tahu. Abang, abang adik, adiklah kecil sikit, Firas. Apa yang Firas faham dengan sahsiah? Komputer? Adab kita bagus Firas. Okey, uh, sebelah Nabil. Apa? Disiplin. Okey. Sebelah Fatih. Apa ya? Mana jawapan ni kat jari ni? Tak ada pula jawapan kan? Tiba-tiba pula tak ada. Selalu ada jawapan kat sini. Abang, apa Sasya? Oh, menyesal aku pandang kak ni. Dia panggil pula aku. Okey, apa Sasya? Ah, ha, apa dia? Ay, jangan cakap dalam hati. Saya tak faham bahasa hati. Apa dia, abang? Cakap je apa-apa sahaja. Tak tahu? tak tahu nak. Depan. Apa tu Sasya? Tak tahu, pilih jawab tak tahulah macam mudah je jawapan tak tahu ni kan. Anaki tadi? Apa? Ulang balik. Ha, relate dengan otak. Kita pergi ke otak eh. Okey. Sasya. Nampak tak? Bila saya tanya lagi sekali agak tak boleh jawab tak? Apa tu Sasya? Pribadi. Oh, tiba-tiba macam pandai kan. Apa tu Sasya? Pribadi. Tu tu yang belakang tu. Apa tu Sasya? Apa tu? Pribadi insya-Allah. Suara tu keluar-keluar. Abang. Oh, terus oh. keluar suara garap. Pribadi. Ha, sebelah bang. Pribadi eh, ha, pribadi ni. Ha, ah, dia clear. Akak ni nak tanya mana satu macam ni jari dia kan? Awak. Ha peribadi. Yalah jawapan kat depan. Kau ramai memang suka jawapan kat depan kan? mudah kan? Tak kena bangun. Okey, sasiah berasal dari perkataan Arab yang bermaksud kepribadian atau peribadi. Okey, agak-agak bila sebut pasal peribadi, apa lagi yang sama erti? Ha? Disiplin lagi. Okey, lain? Jawab je, jangan risau. Tiada betul, tiada salah. Apa dia? Jawapan. Allah, pemalu ke semua ni? Macam mana ni? Kan saya suruh bangun lagi kan? Apa dia lagi agak-agak? Perangai. Okey, good. Lagi? Good job. Apa bang? Dia bersebut tapi dia tak keluar. Dia jawab. Macam tu je. Haras. Apa yang sama erti dengan Sasya? Apa? Siapa boleh jawab? Saya okey bangun. Saya nak bangun. Macam lebih seronok tengok orang bangun duduk, bangun duduk. Kelakuan. Okey, lagi. Gucap duduk. Lagi. Tingkah laku. Bijak. Kelakuan tingkah laku. Okey, lagi. Ha <laughs> lagi. Apa? Macam berfikir lagi. Apa? Ada tak? Tahu tak? Tak tahu. Okey. Sasya ni kalau sama erti dia adalah personality. Okey, boleh diterima tingkah laku, ahlak lah. Ahlak. Kalau dalam Islam ni kita pandang sahsiah personality ini adalah ahlak seseorang terhadap diri sendiri dan juga terhadap orang lain. Macam yang saya tunjukkan kat sini, sahsiah sama erti dengan personality dan Personaliti ni pula berasal dari perkataan Inggeris iaitu personality -like and perkataan Latin personalis, yang membawa maksud pribadi atau sifat pribadi serta pemikiran individu. So kita boleh terima apa yang Anaki cakap sebab it's related. Dia berkait sebenarnya. Dalam diri kita ada satu personality, sahsiah ataupun ahlak, yang kita akan tunjukkan based on berdasarkan apa yang kita fikir, apa emosi kita. Okey? Setakat ni jelas tak? Ke keliru? Faham tak? Siapa kat sini tak ada personality? Angkat tangan. Siapa tak ada personality? Oh, semua tiba-tiba ada personality. Tadi tanya, tak tahu tu apa kan? So saya nak... Siapa lagi tak kena tanya? Oh, alam, macam awak oh, macam selamat eh, di depan saya. Sebab mata saya ke belakang kan? Adam, cuba Adam bangun. Hmm, takut Adam. Lah. Adam rasa apa personality diri Adam? ah, Okey, apa yang Adam rasa ini adalah diri Adam selain ahlak. Ahlak tu dia macam umum. Apa? Sifat, perangai. Yang mungkin kalau orang cakap Adam, oh tu dia. Itu perangai dia. Apa dia? Adam rasa. Oh, tiba-tiba dah tak kenal diri sendiri. Tiba-tiba Adam telah keluar. Okey, masuk roh dia. Masuk. Sap. Okey, apa? Baik. Nampak? Ah, ha, nampak? Terus baik. Ah, ha, okey, duduk. Sebelah Adam. Jangan sebut baik lagi ya. Eh? Saya bagi mic ni lagi. Bangun. Awak rasa apa personaliti diri awak? Hmm. Oh, garu kepala otak semua gatal tiba-tiba kan? Apa? Nama awak siapa? Naufal, okey Naufal. Apa Naufal rasa ahlak ataupun peribadi diri Naufal? Ha, keluar juga roh dia. Masuk roh. Sak. Ha, ah, apa? Asy nak panggil roh je saya ni. Apa? Nakal lah, nakal. Nampak? Mengaku. Bagus. Duduk. Okey. Saya nak tanya satu soalan. Awak rasa apa personaliti diri saya? Yang depan awak ni. Bijak. InsyaAllah dipuji. Awal-awal dipuji. Takut ya. Takut kena soal. Mana? Saya tak tahu siapa sebut. Lagi? Betul ke bijak tadi? Oh, betul bangkut. Betul lah walaupun salah. Kan? Lagi awak rasa apa personaliti diri saya? Pada awal saya masuk tadi awak rasa apa? Takut kan? So rasa menakutkan ke? Wanita secantik ini menakutkan rupanya. Lagi awak rasa apa personaliti diri saya? Berjaya? Ceria. Oh, kita terus sengit benda ni dengar. Ya. Okey, lagi belah sana? Abang, yang itulah. Jangan jawab tak tahu. Ha, saya baling mic. Apa? Suka suka ngaji? Suka apa? Saya pula terhibur dengan Apa? Suka tanya. Betul! Suka tanya. Patut. Betul tu. Depan tu, apa personaliti dia saya? Sporting. Okey, lagi? Lagi? Ha, sebelah dia. Oh, dia, dia risau. Aku ni kena ni macam gini. Ha. Fatih? Fatih ke? Lagi? Dia bila dalam majlis ilmu, dia auto otak kita keras. macam nak sebut tu, dia tak keluar dah. Ah ha, tu jadi gitu tu, dia jadi beku je lah aku pilih untuk beku. Ya Allah, aku beku. Okey, turunkanlah wahyumu. Okey, lagi apa? Saya nak dengar. Sebab saya nak awak faham. Apa itu pers ya Rabbana. Apa itu personality? Macam mana saya nak tengok diri saya dalam keadaan apa ya? Oh, saya saya tetap tak nampak. Okey. Apa personality saya? Baik. Kau dari tadi baik ya? Baik. Iskandar? Gembira. Oh, saya nampak gembira. Okey, bagus. Haras. Apa persetiri saya? Okey, sekarang saya nak awak jawab. Semua ni, 27 orang, ada satu jawapan yang berbeza pada muka. Siapa suruh tak nak jawab soalan saya? Saya akan bermula dengan, ni tadi baik. Apa tadi? Gembira. Carol? Ha, lantak, otak beku kan nak saya cairkan. Fikir, fikir. Jangan kau tenung aku. Kau fikir. Siapa tak ada jawapan saya minta ke depan. Join saya. Aduh. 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 ah, semua dah. ah, semua. Oi, tak boleh tak boleh tak boleh freeze ni aku kena fikir, aku kena fikir. Cepat Kairul. Pelawak. Oh, nampak macam lawak ke saya ni? Adam? Adam tadi dah jawab ya? Apa Adam jawab? Baik. Eh, Tukar Adam, tukar baik. Tukar lain, tukar lain. Bengang. Aku yang sebut baik tadi dia yang dapat. Ha, cepat Adam. Sebelah. Adam diri. Lantak korang. Siapa suruh nak buat macam dalam kelas? Awak. Ah, berdiri. Macam seronok je berdiri beramai. Beram kita nak bagi kat Aiman. Suka mendengar. Sweetnya Aiman. Suka mendengar. Aiman ni cair lah kita. Mana tahu. Okey Anas. Anas. suka bercakap. Jadi Anas cakap, dah suka mendengar, suka cakap pula ya, Anas kata kan. Awak tadi selamat juga, eh? Ya. awak jawab apa, saya ingat dah. Ulang balik, suka tanya kan. Nas, jawapan Nas. Kau jangan ambil jawapan aku suka bercakap ya, Nas. Ya? Ini <tongan> ya, aku tak boleh baca pemikiran kau. Ha. ha Nas bangun. Lutman, eh, Lutman. Apa? Peramah, okey, okey, selamat. Haras. Apa-apa, ha, apa? Jangan jawab pemalas. Walaupun ada tapi tak boleh disebut. Sikit. Apa? Ech, ech, cantiklah macam mana ni. Kita tamatkanlah sesi kita pada pagi ni. Okey, terima kasih semua. Pandai kau eh? Apa? Peria. Ah, peria? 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 Peria tu sayur. Periang! Periang! Periang lah. Periang. Saya pilih periang lah. Kalau peria tu macam sayur. Peria tu sayur. Okey, terima-terima. Okey, peria pun saya okey je. Berani? Bagus, okey. Jagi Fatih kata, aku dah jawab tadi, apa jawapan tadi? Tak jawab? Okey, tak jawab rupanya. Garang, cantik-cantik ni garang pula. Garang sangat? Garang sikit ke banyak? Sikit lah, kan? nak selamat lah tu. Awak tadi jawab apa? Supporting, okey. Yang tu dah, ni dah, ni Okey, kita pergi sini. Okey, dah. Eh, Kau jangan sebut, dia dah cukup baik. Kau nak baik berapa kali? Ya? Kita baik sikit-sikit je. Ah, tiba baik sikit-sikit je. Oh, ada dua, ada skema kat tepi. Eh, cakap je macam ni. Pria pun pria lah. Member jawab pria. Tolong kawan. Apa? Ha. Cakap saja apa perwatakan saya yang terlintas di fikiran awak, awak boleh jawab. Saya takkan marah. ha, ah, tiba je tak ada marah, kan. Suka mengarah. Ya Allah takut. Ya. Okay. Firdaus. Cantik. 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 Cantik lagi. Banyaknya cantik. Korang ni wahai je. Apa? Apa? Cantik dia dah sebut. Jangan banyak kali cakap. Nanti orang suka. Lagi? Firdaus bangun. Okey. Iman. Iman adalah. Okey Iman. Ah, tak malu. Tak malu kan? tak dengar kan? Tiba-tiba malu dengar apa dia? Tidak pemalu. Tidak pemalu guys. Okey. Pemurah. Mana kau tahu aku pemurah? Bila masa aku bersedekah pula kat sini? aku ha, kau main peti je. Tak apalah. Boleh lah. Ha? Suka buat kelakar. Dia ambil selamat ni pelawak suka buat kelakar. Dia olah. Okay, kau main peti aku tengok kan nanti. Zakuan. Suka bersedekah. Tepuk kau jangan gigang. Pakai dan ya, ni tiba-tiba aku suka bersedekah. Doakanlah kan. Mana tahu kan doa doa pula cerita Ceria dah. Pria tadi tu, pria priang sama, ceria sama, lain. Oh bengang-bengang. Oh itu sama dengan ni. Eh. Sebelah, bangun bangun. Zakwan bangun. Nanti kita bernasyik ya, eh. berdiri diri kita bernasyik kat depan. Banyak cakap. Ada kejawapan ni tadi? Oh member support tak ada. Sebelah ramah dah lain ha jelita masya-Allah yalahai kau pandai kan kau pandai kan ha kau aku suruh berdiri kang ha sebelah dia berkarisma guys ini ayat-ayat tingkatan 5 berkarisma okey sebelah jangan jawab ber Yamaha tepuk lagi yang sebelah berdiri Beria. Beria. Betul. Sebelah. Kalau tak beria, korang tak berdiri macam ni. High maintenance apa? Hyperactive. Okey. Lagi? Overconfident. Overconfident. Okey boleh terima? Buat dah. Member overconfident. Sebelah bos sopan santun. Nah, dah kecelaruan identiti di situ. Okey yang berdiri. Jom ke depan. Kita buat satu. Satu. Uh, nyanyian nasyid. Sini, sini, sini. sini. Alamak. Mari kita berceramah bersama-sama. Berdiri pandang sana. Okey, semua tangan macam ni. ya? Ha? Ah, risau dah, risau. Ah, cemas. Ah, cemazah. Ah, Bergetar-getar semua hidung, bulu hidung semua terkeluar, gening semua terangkat. sekarang saya tanya sekali lagi. Apa personaliti diri saya? Tak terlalu tinggi, terus duduk. Saya tak terlalu tinggi. Adam? Kau cantik tak biar ambil. Kau kena apa, dam? Ha? Oh, jangan, dam. Adam. Adam. Cedawas pula. Kurus. Kau tak jadi lah diet. Dah dapat jawapan kurus. Kau duduk, kau pandai kan? Ni. Kau jangan jawab gemuk pula aku tiba-tiba. Geram je aku. Dah kurus, gemuk. Bolehlah aku nak kurus tak kurus. Gemuk tak gemuk. Apa? Cacau. Sholeh, duduk kau duduk. Kau pandailah kau orang ni kau haja. Anas. Ha, Nas, apa Nas? Oh, Nas. Tinggal si Adam seorang ni ha. Apa Nas? Ah, dia tengah fikir. Jelita dah, comel dah, nak cebuk abu dia ni kan. Ada ke nak bantu? Ha, ada ke siapa nak bantu? Tak nak. Tak nak bantu. Ada tak? Cepat. Saya nak teruskan slide seterusnya. Ha. Ha, suka makan. Suka makan. Kau hajar orang ni. Mana kau tahu aku suka makan? Ha. Cepat. Adam Anas. Double A. Macam bateri dah. Kan aku letak kau kat belakang dalam jam. Baik, cebut. Okeylah, fine lah. Awak tahu cukup kenal saya. Tak apa. Saya nak awak sebut salah seorang kat sini apa personaliti diri dia. Awak nak sebut yang mana? Selain baik. Ha. Aiman. Eh, ni ke Aiman? Mana? Ni Zakuan ni. Oh, nama dia Aiman. Aiman Zakuan. Oh, banyak nama. Ha, apa personaliti dia? Marah. Dengar tu, Man. Kau tu kuat marah, Man. Kau duduk, habislah kau jat lagi. <laughs> kau ni <DJ> cek pasal. <laughs> Adam? Siapa je? Masih. Fauzan? Mana pula? Oh tu, apa? kuat makan apa dan muka. <laughs> kuat makan dia kata. Okey, duduk. Alright. So basically benda ni adalah benda yang orang nampak. Kita panggil luaran. Okey, gemuk, kurus, cantik, bla bla bla. Eh, cik mention yang tu je. Yang over semua tu tak nak sebut kan. So basically itu benda yang korang nampak. Anda semua nampak terhadap diri saya, terhadap orang lain. But then, adakah anda tahu apa personality diri sendiri? Tahu tak agak-agak? Kenal tak diri sendiri? Kalau tanpa orang kata, adakah anda boleh nilai anda berada di mana? Apakah diri anda? Agak-agak boleh tahu tak? Boleh tahu tak? Boleh. Ada yang kata boleh, ada yang kata tak. Botak dah jawapannya. Okey. Sebab apa tadi ada banyak jawapan? Sebab manusia ni tercipta macam lagu kan? Tercipta. Satu. Okey. Manusia tercipta kerana dia adalah unik. Okey, dalam pembelajaran saya sendiri, dalam psikologi, manusia adalah unik. Sebab tu you tengok ada yang gerang ada yang kuat marah, ada yang overconfident. Dia ni banyak cakap lah, totek, totek, totek. Ada yang permal, permalu pula, pemalu, periang ke? Okay? Ada yang periang <laughs> periang, periang. Ada yang periang, ada yang banyak lah. Because of what? Kerana manusia tu ada sifat yang unik. So jangan pula bila nampak kawan ni tiba-tiba uh, ada satu sifat ataupun perangai yang macam bukan ada pada diri awak, awak kata engkau ni alien lah. Jangan macam tu pula. Saya seketul kentang. Kentang lah alien lah. No, because personality ni kita rawak, banyak. Nampak? Kompleks, pelbagai, dynamic. Ini adalah benda yang ada dalam diri kita. Cuma kita tak boleh nak nilai dan tak boleh nak tahu. Sebab apa? Sebab kita rasa contoh, dari kecil aku ni seorang yang pemarah, sampai besar aku pemarah. Adakah begitu? Kalau contoh orang kata, dia ni ada panas baran, sampai bila-bila dia panas baran, adakah begitu? Tidak. Sebab apa? Itu adalah salah satu tingkah laku dia sahaja. Kalau contohlah, saya mengambil contoh kes-kes yang saya terima, suami saya ni panas baran puan, ha, kuka pukul, suka maki, Adakah dia dilahirkan dari kecil suka pukul dan suka maki? Hmm? Awak rasa apa faktor menjadikan dia seperti itu? Cuba bayang, eh cuba bayang, cuba jawab. Stress, okay good, lagi? Lagi, agak-agak kenapa personality ini terbentuk? Kerana apa? Selain stress, lagi? Ya, yeah? Selalu tengok mak ayah gaduh. Okey lagi? Suka mengata? koyak. Dia kata koyak. Dia ni koyak eh. Waktu perang-perang. Nah, lagi? Hmm? Selalu dimaki. Okey, good job. Lagi? Kurang kasih sayang. Lagi? Kawan-kawan? Pengaruh kawan. Lagi yang besar-besar ni. Abang yang besar-besar ni. Adakah anda kecil-kecil sebenarnya? Okey, cuba jawab. Siapa tingkatan lima kat sini ada? Ada? Ha oh, cuak. Time ni lah aku tiba-tiba tingkatan satu. Ha tingkatan lima eh? Eh. Baik kau jujur. Dalam surau ni eh? kena peti je eh? ai. Ha. Oh. Tingkatan lima? Ada tingkatan lima tak? Dia seorang je. Lagi? Selebihnya tingkatan empat. Ya. Yeah. Nak angguk ke tak ni, nak angguk ke tak, dia pun keliru. Okey, tak apalah. Tak kisahlah tingkatan satu, dua, tiga, empat, lima. But then, ketika anda menjawab ni, itulah bawaan diri anda tahu. Kenapa saya ajak untuk ber... kenapa saya suka bertanya dan kenapa saya ajak awak untuk menjawab? Sebab akan terbentuk satu personality yang mana okey, you akan berfikir. Walaupun you nervous, okey, rasa cemas dengan akak di hadapan ini, okey dengan Cik Fika ni, but dia menolak anda untuk menjawab. So itu adalah tindak balas, mewujudkan satu personality. Orang tengok, "Ih, dia ni biasa dalam kelas pendiam, tiba dengan Cik Fika banyak cakap. Ke sebab Cik Fika cantik?" Tak, itu salah satu je. Ha, salah satu je. Tapi sebenarnya kita ada satu diri kita yang kita tak tonjolkan. Sebab kita tak tahu kita nak tonjolkan kat mana. Sebab tu penting untuk kenal diri sendiri. Walaupun anda semua belajar di Mahat Tahfiz sekalipun, perkara pertama yang anda perlu lihat adalah diri sendiri. Anda datang bukan just because of nak belajar, bukan kerana suruhan ibu bapa, kerana anda sedang membawa diri anda, membawa diri yang anda nak bentuk ke arah yang lebih baik. So kompleks, agak-agak kompleks ni apa yang anda faham? Ada tak siapa faham? Kompleks ni biasa perempuan je Cik Fika, complicated. Ha, terus senyum. Ha, mulalah senyum. Kan? Ha, benda boleh pujuk tapi nak merajuk. Ha, kompleks. Ini semua watak-watak manusia. So jangan pelik kenapa perempuan tu tiba-tiba merajuk. Okey, tak beli aiskrim, merajuk. Boyfriend dia belilah aiskrim. Oi, boleh ke bagi contoh boyfriend girlfriend ni macam berdosa pula tiba-tiba. Kawanlah, kawanlah. So kawan dia belilah aiskrim, tapi dia pilih untuk merajuk. Kenapa? Ini yang kita panggil Desakan emosi Sebab apa dia nak merajuk? Sebab dia nak kesayang Macam you cakap kan So personality tu kadang-kadang Dia bukan orang yang kuat merajuk pun Tapi dia terbentuk Because of persekitaran Sebab dia rasa kawan dia Tak faham dia Dia nak es krim Lambat baru faham So Empat perkara ni yang ada Dalam diri kita Sama ada you sedar Ataupun tidak sahaja Alright Okay Dynamic. Eh sorry, terlepas. Dynamic. Siapa tahu dynamic tu apa? Ah. Mu ni semua tak tahulah. Bola semua tak tahu. Betul-betul tak tahu ke pilih untuk tak tahu? Atau pilih untuk mendiamkan diri? Pernah tengok tak? Tengok tak keadaan diri anda sekarang? Anda letakkan anda di level yang mana? Aku tahu tapi aku tak nak jawab. Aku memang tak tahu tapi aku tak nak jawab. Aku rasa diam lebih baik. So, dalam tak sedar, you boleh nampak where is your level. Anda berada di mana? Kenapa benda ni penting? Kerana bila benda ni you keep repeating, kerap buat, kan? Macam contoh ada event, you diam, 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 diam. You akan terbiasa begitu dan orang tak akan nampak apa personality sebenar. Lepas tu bila orang kata, kau ni sombong lah, ha? tak boleh terima pula. So benda ni semua ada kaitan. Apa apa yang you rasa, apa yang you fikir you perlu zahirkan melalui tingkah laku. Dynamic ni maksudnya seseorang itu menyesuaikan sikap dia dengan sesuatu persekitaran. Kalau contoh, macam kat sini kan macam ngaji kan, hafazan kan. Takkan tiba-tiba nak nyanyi lagu black metal kan. Tak sesuai lah dengan keadaan. Kan, walaupun minat tu ada dalam diri, tapi you kena ingat back to back, you di depan yang persekitarannya bergiring. You kena hormat persekitaran. Itu yang dimaksudkan dengan dinamik. <coughs> Okey. Sasya atau personality dari konsep psikologi. Dia menghimpunkan tiga elemen. Apa elemen tu? Okey lagi. Oh, lagi. Nampak pandai kan? Sebab ada jawapan ke depan. Ha. So tiga himpunan ni penting. Sebab tu saya kata tadi, personaliti seseorang dari mana dia punya watak itu terhasil berdasarkan pola pemikiran, emosi dia dan dia akan zahirkan melalui tingkah laku. Sebab itu berbalik kepada kes rumah tangga tadi, panas baran tu. Mungkin ya, dia ada satu pengalaman hidup yang mana dia sering dimaki, dia dijadikan tempat melepaskan amarah ketika dia kecil. So benda tu membentuk personality. Tapi adakah ia tidak boleh dihapuskan ataupun tidak boleh dikurangkan? Sebenarnya boleh. So jangan rasa macam aku ada panas baran. Tak perlu proud untuk perkara itu. You perlu cari cara untuk atasi macam mana aku nak reduce panas baran ni. Sebab benda tu membentuk personality. Kita nak buat personality yang baik atau yang buruk? Yang baik nak jadi suami yang baik ke suami yang buruk? Oh, dia ibu cakap sesuami. suami. Baik. Jangan buat soalan tak nak. Okey. <coughs> Seorang baca boleh? Bangun, siapa yang nak baca? Abang tu macam tengah je kan. Baca bang. Surah An-Nisa ayat 32. Even dalam Al-Quran sendiri dah disebutkan dalilnya. Personaliti ni ada related dalam dalam Al-Quran, hadis sebab itu sumber utama kita. Personaliti, ahlak, sasyah ni perlu dibentuk dengan usaha kita sendiri. Jangan kita nak salahkan aku lahir-lahir memang macam ni. No. Kita yang pilih apa yang kita perlu lakukan walaupun kita ada background yang kurang baik, pengalaman hidup yang tidak indah, tak bermakna you jadikan itu alasan untuk you terus menjadi tidak indah. Sebab apa manusia ni ada pilihan, dua saja pilihan dia untuk jadi baik ataupun tidak. Dan panduan dia pun ada dua, Al-Quran dan juga apa? Sunnah hadis. Okey, so ini adalah sasiah personality ataupun ahlak dari perspektif perspektif Islam. Alright, Dua yang Imam Ghazali, Imam Al-Ghazali tekankan. Yang pertama apa dia? Okey, yang kedua. Okey, Mahmudah. Apa sifat-sifat Mahmudah? Abang, kau kau punya skema satu tu kan? Baik, baik, baik. Lagi? Taat lagi? Beriman lagi? Benar? Amanah lagi? Jelas? Jelas? Belas Belas apa belas? Ikhlas. Ikhlas. Okey lagi? nak sebut belas Jujur lagi? Pemurah. Lagi? Suka bersedekah eh? Beradab, yes, betul. Itu adalah personaliti yang terpuji yang dibincangkan oleh Imam Al-Ghazali. Jadi apa personaliti yang tidak terpuji pula? Okey, belas sana pula. Kurang adab lagi. Oh, pandai, kopi je. Beradab, kurang adab. Lagi? Ha? Hormat yang tidak terpuji. Hai, tidur ni tadi ni, suruh bangun je kita tahu. Apa dia? Mazmumah. Apa sifat-sifat mazmumah? Hasad dan ki. Okey, lagi. Cik Fika ni tadi psikologi masuk Islam pula. Aduh, mana satu ni nak kecap ni kan? Apa sifat tak tidak terpuji? Jahat, mudah dia, baik jahat. Dia bagi yang jawapan berlawanan je. Aku jawab baik, aku jawab jahat. Dua. Lagi. Ria lagi. Takap. Lagi. Pandai betul lah skema orang ni. Yang lain sikit tak ada. Husnuzon, suuzon. Lagi. InsyaAllah allah suuzon. Kau orang ada yang kat belakang-belakang ni. Jawab cepat. Time ni nak lah. pegang hidung, pegang mulut. Time tu lah hidung sengit lah, mulut tercabut lah ya. Jawablah. Apa? Personaliti yang tidak terpuji. Subuh? Sombong lagi? Suka bertanya? <laughs> Suka bertanya kan? Okay, so apa yang anda sebutkan itu Itulah sifat-sifat Mahmudah dan juga Mazmumah So, personaliti ahlak ni dia terbagi pada dua ni lah Alright, ahlak ke personaliti sah, -sah dia sama dengan lah So benda ni dia come dari mana? Sama macam dari sudut psikologi barat juga. Back to back dia berasal daripada hati. Kita ni ada apa dalam diri kita? I iman. Yes, iman, hawa nafsu. So kat sinilah terberdasarkan iman dan hawa nafsu itulah kita tengok kat mana level kita punya tingkah laku terhadap orang lain. So Imam Ghazali menekankan dua perkara ini. Ini jenis-jenis sahsiah atau personality menurut Imam Al-Ghazali. Al-mu'minun. Siapa yang tahu dengan Al-mu'minun? Al-mu'minun tu apa? Mahal. Orang-orang yang beriman, oh, serius orang-orang yang beriman. Cik Fika. Okey. Al-munafiqun. Orang munafik. Oh, ambil balik je kat situ ya. Ya, Al-kafirun. Orang kafir. Kau memang memang bijak. Okey, mukmin ni adalah satu personality yang mana dia baik. Dia menzahirkan personality yang baik yang mana kita boleh nampak dia punya level keimanan dan juga ketakwaan pada Allah tu macam mana. So dia akan zahirkan tingkah laku yang baik. Sebab tu wujud orang-orang baik dekat dunia ni. Sebab apa? Dia berpegang pada dua perkara iaitu al-Quran dan hadis, sunnah. So benda-benda ni ada dalam orang, ada dalam personality jenis al-mukminun. Al-munafiqun, munafik. Munafik tu apa? Cerita. Cerita munafik Cik Fika. Apa tu munafik? Oh, pandai sebut ke. Ha, oh, cemas dah Adam. Aku lagi kena buat apa lah aku duduk depan ni kan. Al munafik. Okey, al munafikun. Dia menzahirkan perkara-perkara yang baik tetapi ada hidden yang jahat di dalam. Tapi tak adalah bermakna kita ni nak berburuk sangka, suuzan dengan orang tu. But ini yang dimaksudkan personality al munafiqun al kafirun apa kafe amboi ah, muda buat kerja kafe sifat yang buruk yang mana orang bertindak mengikut hawa nafsu so kalau tengok kes-kes dekat malaysia ni mostly kes siapa yang you pernah dengar apa bunuh apa Juno? apa bunuh ah huh? Bunuh diri. Okey, betul. Itu antara randomly yang sangat kerap berlaku lagi. Tolak orang. Bunuh, eh, bunuh diri, bunuh orang. Eh, bunuh kawan, bunuh adik, bunuh abang, bunuh makcik saya. Ah, boy, mudah betul. Eh? Belakang, belakang. Belakang, nak aim yang belakang tu. Yang pegang dagu lah, hidung lah, telinga semua tu. Tu yang pegang, dia tak pegang apa-apa sekarang tapi itulah dia tu. Apa kes-kes yang sentiasa berlaku? Dekat Malaysia lah, saya tak tanya dunia lah Tiba pula nak cari kan Kajian kat Europe Bully tu paling dekat Lagi? Sebelah dia ha, Sekarang saya bully awak Right, jawab Ah? Dera bini Dera oh, bini, oh, boy, Dera bini, oh bahasa tu Dera isteri, dera bini okay, Lagi? Dera kan Aku lagi. Okey. Oh Langgar lari youking. Okay. Bililah sebelah dia. Langgar lari, saya yang lari. Ha. Obama. Rompak rumah. Okey, so benda-benda ni adalah antara kes-kes yang terjadi kan kadang-kadang kita ada dengar kes ni kat luaran nampak baik je. Pergi solat dekat masjid apa semua rupanya dia ada niat yang jahat iaitu nak merompak tabung masjid. So ini antara ciri-ciri yang tidak bagus dan tidak perlu adalah dalam diri kita sebab seperti yang uh, Imam Al-Ghazali sebutkan tiga ni memang wujud di dunia lah. Bukan di sinilah saya cakap kan. Kalau ada tu sedar-sedar ya. Istighfar, okey. Alright, seterusnya. Saya nak Tu, siapa suruh pandang? Baca. Aduh. Dah lah suka tanya, so baca pula. Alah kecoh hari ni. <laughs> Alright. Okey, so untuk berhadapan dengan dunia yang sekarang sebab itulah perlu ada personality yang seimbang. Saya ulang balik, personality yang seimbang tu kena ada apa? Tiga benda yang utama tadi. Ha, mulalah aduh tak tulis pula, dah lah dia suruh ke tepi lepas tu tak tulis kena fikir. Brainstorming kan? Apa tiga pertama? Apa? Pola pemikiran lagi? Tindak balas, balas. Tindak balas, balas. Apa pula tiba-tiba pula tak ada tindak balas ni. Tindak balas apa? Okey, lagi? Tu, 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 laju. Tiga laku. Amboi. Ah, pandai kan? Ya, betul. So, untuk kita balancekan hidup kita berhadapan dengan dunia yang kini, kita kena ada pemikiran, emosi dan juga tingkah laku yang seimbang. Jangan pula kita fikir macam ni, emosi kita macam ni, tingkah laku begini. So benda tu tak selari. Biarlah tingkah laku ni selari dengan apa yang kita fikir dan apa yang kita rasa. Tapi apa-apa pun berpegang kepada iman dan juga hawa nafsu tu. Hawa nafsu tu kena kawal. Okey, ini sumber personaliti dalam perspektif Islam. Apa tu? Yes, Al-Quran dan juga hadis. Okey. Agak-agak bagaimana manusia siah atau personaliti manusia kini? Apa yang awak nampak dengan orang sekarang? Bukan soalan apa kes-kes ya? Personaliti orang, apa yang awak nampak? Paling banyak sekali. Kuat menipu. Betul lagi? Apa? Tak malu? Tiba tak malu kena buat contohkan. Lagi? Tak malu yang baik ke, tak malu yang buruk? Tak malu yang baik ke, tak malu yang buruk? Yang buruk, teruk, buruk. Yang baik boleh. Ha. Lagi, kuat marah. Arahan. Jahat. Kau tak boleh habis, habis. Jahat, baik. Jahat, baik. Ha, Waiz? Ha? Jahat, baik. Hari ni ajar apa? Belajar apa? Jahat, baik, Ustaz. Ha, jahat, baik. Pandai. Lagi, apa lagi? Jaga itilat. InsyaAllah jagi itilat. Jaga ke tak jaga? Tak jaga. Allah nak kena berhenti cepat ni tak jagi itilat. Ha, okay, Lagi? Apa lagi? Bila tak jaga ihtilat, apa yang terjadi pada manusia? Abang. Bila ihtilat tidak dijaga, apa yang terjadi? Berlaku maksiat. So ini yang kita kaitkan dengan topik utama untuk program hari ini berkaitan dengan sosial. So untuk kita atasi masalah sosial ni sendiri, pertama adalah untuk kita kenal siapa? Kenal siapa? kenal diri sendiri walaupun anda dalam satu persekitaran yang baik tapi dalam diri sendiri anda tak tahu siapa yang anda bawa which is mean aku cuba je jadi baik aku jadi je baik walaupun dalam hati tu ada dia punya eagerness keinginan nak jadi yang buruk ataupun menolak you untuk buat satu perkara yang tidak bagus so benda tu you kena tanya diri sendiri apa yang ada dalam diri sendiri ramai yang kita lihat kes-kes bunuh diri eh contoh eh bunuh diri sesat okey harassment benda-benda ni berbalik kepada diri orang itu sendiri apa yang menyebabkan dia kena harass apa yang menyebabkan dia kena bunuh contohnya apa yang menyebabkan dia bunuh diri sebab diri dia sendiri tidak strong tak kuat dengan apa yang dia ada mungkin pemikiran dia lemah ketika itu dia dah tak boleh nak fikir dia dah tak boleh nak rational sebab emosi yang negatif terlalu tinggi. Sebab tu penting untuk kita jaga emosi, untuk kita jaga pemikiran supaya tingkah laku kita juga terjaga. Faktor apa faktor yang mendorong? Kenapa benda ni semua terjadi? Kenapa? Hmm? Apa? Dia berbisik pula dia jauh Ya Allah Apa abang yang kecil tu Aduh aku kena pula Kak ni Dia cua dia ni Apa dia Tak ada personality Mudah eh <kuat> Oh, dia pusing macam tu je, tak ada personaliti, sebab tu je macam tu Okey, sebab satu, salah satu dia genetik lah Macam you con ambil contoh tadi kan persekitaran di rumah itu sendiri pas genetik maksudnya bawaan daripada pengalaman hidup ketika kecil proses membesar tu mungkin memberi kesan kepada personaliti seseorang itu yang kedua persekitaran contoh contoh sekarang persekitaran baik kan keserban ke, ke johor kan Pegang Quran gang buku gang pensel agak-agak kalau you tiba-tiba keluar you boleh maintain tak benda ni Oh turun geleng tak boleh. Oh laju. Sebab apa? Kenapa you rasa you tak boleh? Sebab kat luar tu banyak ujian Cik Fika. Sebab apa? Persekitaran. Dia salahkan balik persekitaran guys. Ha, kita tanya, dia tanya, dia jawab situ balik. Sebab persekitaran ni hanya faktor yang orang kata sampingan. Sebab tu saya kata benda ni berbalik pada diri kita balik. Kalau kita diletakkan di mana-mana sekalipun tapi kita tahu untuk menjaga kita punya psikologi diri, pemikiran, mengawal hawa nafsu dan kita memperbaiki iman setiap masa, insya-Allah walaupun you letak di mana-mana, you boleh bawa diri you yang baik. So, yang lain adalah didikan agama dan that the last part diri sendiri. Diri sendiri ni paling penting lah. Even kita, even saya sendiri dah meningkat usia pun, saya masih belum boleh kata saya cukup kenal diri saya. Sebab satu perkara yang you kena faham, personality ni berubah mengikut peredaran masa, mengikut persekitaran, mengikut dengan siapa kita berjumpa. Tapi tak boleh jadikan itu alasan yang mengatakan you berubah sebab yang basic you kena pegang adalah diri sendiri. Okey. Macam mana nak meningkatkan pemantapan sasia muslim? Hmm. Kawan dengan orang baik. Ha, lagi. Macam mana nak upgrade sahsia atau personality diri kita? Mengaji banyak. Apa dia? Berubah. Yelah berubah. Berubah jadi apa? Berubah jadi baik. Kau tengok budak ni? Ha? Dia balik pusing-pusing, berubah dan sedap dah dengar. Berubah jadi apa? Jadi baik. Itu je skema dalam hidup dia. Mak, dua je saya hidup. Baik, jahat. Ha, mana saya nak? Dua tu je. Itu je dia Fokus. Okey, macam mana nak jadi? Jadi baik pula. Tengok, saya dah terikut jadi baik. Macam mana nak mantap lagi, mantapkan lagi sasih kita? Empat benda yang saya boleh fokuskan. Keterampilan. Okey, sebab saya mementingkan keterampilan. Ya. Ha, cantik tak? Tu, kan? Sebab apa? Benda ni efek tau pada diri kita. Kalau kita tak confident, tapi yang tadi siapa overconfident tu? <laughs> Walaupun overconfident, maksud saya kat sini, uh, kepercayaan pada diri sendiri tu penting. Kalau kita tak yakin dengan diri kita, susah untuk kita zahirkan tingkah laku kita seterusnya. Sebab tu keterampilan penting, komunikasi itu penting, emosi dan tingkah laku. Benda ni semua berkarit. Yang tengah tu bukan recycle eh. Tolong eh. Walaupun nampak macam recycle, reuse kan. Tapi sebenarnya saya nak maksudkan di situ benda ni berkait untuk kita meningkatkan sasiah diri kita. Kalau contoh you ada keterampilan, handsome tapi you kurang hajar. Agak-agak orang selesa tak? Tak kan? Kalau contoh, you komunikasi tu macam confident lah. Tapi beremosi. Orang selesa tak? Tak kan? Kalau contoh, you kawan you kan? Dia nak bercakap. Tapi tepuk-tepuk. Cakap marah-marah. You selesa tak walaupun tu kawan baik? Tak. Sebab apa? Benda ni akan memberi kesan pula pada orang yang mendengar. Sebab tu kata apa yang kita beri tu Mungkin memberi kesan kepada kehidupan orang tu pula Kita tak tahu apa pengalaman hidup dia Sebab tu untuk ada satu jati diri Ataupun personality yang hebat Kita kena jaga empat perkara ini Jelas tak? Jelas haa. Okay So Siapa nak baca? Saya nak suruh siapa pula? Aduh, tu Fauzan. Ha awak ah awak suruh menyuruh kan saya suruh baca. Diri Eh dalaman rosak pula sekejap kasetnya. Ha? Persekolahan personality. Ah, ha, faham tak apa you baca? Tak faham, saya baca. <laughs> Okey, so apa yang dimaksudkan kat sini, sistem personaliti diri kita ni, kita kena tahu. Sebab tu saya kata dari awal, kenal diri sendiri. Apa-apa pun lepas ni, cuba tanya diri sendiri, aku ni orang macam mana eh? First, kita kena kenal diri kita. Bagaimana nak kenal diri kita, tanya diri kita. Apa yang ada pada diri kita? Janganlah letak yang pertama, handsome, kacak bergaya ah ha, punah punah yang ni punah ni ha, boleh letak ini sifat okey apa yang ada dalam diri sendiri you nilai adakah you praktikan dengan betul ataupun tidak balance tak dari sudut psikologi itu sendiri so nanti task dia selepas ini cuba you clarify dalam kertas paper A4 paper pun tak ada masalah nanti saya bagilah ya A4 ni you lipat dua satu you letak apa apa personality yang you rasa tentang diri you? Ah ha, dah UI I dah saya. Apa yang anda rasa tentang diri anda di sebelah tu? Tanya semua orang yang ada di dalam ni, 27 orang, apa yang mereka rasa tentang diri anda? Baik atau buruk letak aje. Ha, tadi janganlah nak pula oh kau kata aku ni. Janganlah sebab ini adalah proses kenali diri. You nak kenal diri you, you kena terima apa orang cakap. Mungkin ada yang silap dari pandangan orang tapi you kena hormat pandangan itu. So, instead of you marah orang, cakap tentang diri sendiri, you perbaiki perkara tersebut. So, sekarang pun dah hampir, bukan dah hampir, dah lebih dah pun eh. 10.20, supposedly saya nak buat satu aktiviti tapi saya jadikan sebagai task lah. Okay, task yang you perlu buat, mungkin boleh simpan And then Saya boleh ambil kot Later on Untuk saya tengok Apa yang you faham tentang diri Anda semua Boleh ke? Boleh ke tak boleh? Boleh ke boleh? Boleh Okay Alright Saya nak uh, uh, Tak uh, Sebab tak sempat Biar dia orang buat Nanti uh -huh. Saya nak <coughs> saya nak lima orang bangun Secara random Bangun je Atau Saya akan pilih ha, Baik bangun Bila pilih ni lagi panjang saya suruh speech Bila bangun ni pendek lah sikit Okey dah seorang Bagus bang lagi Oh terbang Okey dah empat orang lagi Lagi seorang Siapa lagi seorang Cepat. Lagi seorang ni saya. Okay, alright. So, semua ke hadapan. Ada dia tak lah kertas. Jangan pula tunjuk kertas tu. Saya dapat kertas. Ha. Okay. Nak mic tak? Saya nak. Okay, saya yang nak. Lima orang ni, setiap seorang cakap dekat situ apa yang you dapat hari ni. Oh, menyesal bangun. Saya bagi masa mengikut apa yang you nak. Kalau contoh saya pilih, mungkin saya akan tetapkan lima minit. Uh, ha, punah lima minit tu. Ha, so macam sekarang, saya bagi kebiasaan berapa lama you nak bercakap. Ya, sampai pukul satu pula kan. Oh, bagi lebih-lebih lah. -lebih, uh, ya. ha, Sekejap je lah. Okay, apa yang anda dapat hari ni? Okay, go. Siapa dulu nak? Silakan. Janganlah tiru jawapan kau nak cakap apa. Aku nak cakap hari ni aku rasa aku belajar aku jadi baik. Ha, ni lah ni jawapan dia. Ha, ha, ni. Baik, baik. cepat cepat. Sempat lagi bisik. Cepat. Jihadi. mulakan mula dengan Jihadi lah. Apa nama penuh? Oh, Sebutlah kasih nama penuh lepas tu beritahu apa awak dapat hari ni. Ha, ah, tak ada pula mic-nya. Okay. Alright. Nama saya Ahmad Ahmad Jihadi. Okey, apa yang uh, Ahmad ni tadi, Ahmad G. Hadi dapat hari ini? Hmm. Jangan jawab tak dapat pula, suruh duduk. Tiba-tiba <laughs> saya dah tak dapat dah. Bila saya kena cakap ke depan, saya tak dapat. Cepat. Apa hmm. yang anda dapat hari ini? Dapat kenal diri sendiri. Dapat kenal, terus kenal diri sendiri engkau ya. Cepat betul buat kerja. Ya? Okey, lagi. Awak orang pertama yang bangun, betul? Apa yang awak rasa bila awak jadi orang pertama yang bangun? Cakap je. Saya tak ada pistang pistol pun untuk tembak awak. Okey, saya baik. Ha kan? Saya baik. Baik, baik. Ini kat belakang. Baik, baik, baik. Cakap je kau baik. Kenapa? Okey. Jadi. Lagi apa yang dia dapat? saya dapat kenal diri. jadi orang ni pun saya dapat kenal diri. Saya dapat kenal diri. Saya dapat kenal... sempat jawapan sama siaplah. Ha? Selain pada itu, cakap kena saya tetapkan masa 800 patah perkataan. Ah, ha, baik. Sebelum saya berubah fikiran, nah saya ada pemikiran yang boleh menolak saya bertingkah laku, -laku demikian. Wah, oh, risau. Ali, dali, dali. Cakap je apa-apa saja yang awak nak cakap latih diri untuk you untuk you present ini apa yang saya rasa jangan fikir yang macam ini adalah satu orang kata bebanan sebab untuk kita represent untuk kita present emosi is important penting okey daripada talk dengan Cik Fika ni saya rasa saya nampak macam mana nak kenal diri saya rasa sebelum ni mungkin saya begini begini saya rasa saya nak ubah yang ni so kita cakap je ha Simpan dulu lah. Ni pula Fauzan, kau duduk tepi ni. Kau jangan rasa kau selamat. Ayuh ada pengurus kat belakang ni. Ha. Nampak ni pengurus ni? Pengurus ni ada pistol. Tak cakap tembak. Okey Fauzan. Fauzan dapat apa hari ni? Dan apa Fauzan rasa? Sebab lima orang ni, nanti korang semua tak makan. Baik korang tolong orang. Fauzan. Oh, ini kena ada program motivasi setiap minggu lah macam ni. Ha, semua tak boleh bercakap lah ni. Kena request pengurus buat siri dua, siri tiga, siri empat bila korang bercakap. Baik. Right. Ha, Dr. tepi. Lepas ni, lima minit, lima minit. Ah, ha, Ni, siapa nama? Adik. Ha, cakap lah kamu. Tolak kawan. Aku tak dapat apa-apa, aku berdiri je. Ha, cepat. Dah, semua pun cemas lah. Bismillahirrahmanirrahim Ya Allah mudahkan urusan Ya Allah Aku nak cakap Cakap je Saya pandang sana lah Takut kau tengok saya ya Baik baik Yang ni tak habis lagi Baik baik kat tepi aku ni ha. Baik baik Cakap je kau baik hari ni Cakap je Okey angguk okay. Mula mula Tinggi pula mic tu Begini ha Turun kan turun Dia bila nervous Mic tinggi pun reda je Dongak macam tu Okey. Cakap. Saya pandang sana, saya pandang sana. Saya janji saya pandang pokok. Okey, cakap. Oh, nervous tengok Cik Fika ni. Salza Syahidah, cakap, cakap lah. Cakap. Eh, hey, ada yang terkenceng lagi budak-budak ni. Letak tepi. Usman, go. Tunjukkan sikit. Apa lah gua ni? Cakap lah. Tengok sikit dia cakap. Tiga dah gagal. Kita tengok yang akhir-akhir ni. Apa ya, apa ya, dari tadi apa ya, apa ya, apa ya. Apa yang anda dapat hari ini? Apa? Oh, cemas sejuk, kat situ lah paling sejuk tiba-tiba kali ni. Kat sini okey, panas lagi. Situ sejuk tu. Menggigil-gigil lah. Oh, sejuk sangat ni. Sweater, sweater. <laughs> boleh ke? Tak boleh lah, tak boleh. Firas? Okey, Firas lah. Tolonglah jejak ke tahir belajar personaliti. Eh, apa? Apa belajar dia? Belajar personaliti. Ah? Apa dia? Belajar personaliti. Belajar personaliti. <laughs> dia pusing balik. Kita belajar personaliti. Okey. Alright. Personaliti. Apa yang Firas rasa tentang talk hari ni? Rasa apa? Rasa sejulah kat sini. <laughs> Jadi Kang, rasa apa? Jangan risau, saya tak makan orang. Saya makan karipap, pap, okay? makan kuih seri muka. Rasa apa? Rasa, rasa tu emosi. Uh, what do you feel? What do you feel today? Tadi nervous kan? Sekarang pun nervous ni masing-masing ni. <tuh> tak habis lagi nervous ni. Saya masih mendebarkan anda ke? Oh yo, mendebarkan. Takut apa eh? Adakah saya menakutkan? Tak rehat ni lagi? Saya cakap apa? Saya nak tahu emosi saja. Dari sudut emosi apa yang anda rasa? Okey, Okey. Okey. Kau duduk. Duduk. Ada nak bagi tahu okay. rasa apa lagi? Tak ada. Okey je, duduk. Okey. Ha, patah balik. Rasa apa? Rasa. Dah makin ke belakang risau buka tingkap tu jengki Cepat ke depan. Hmm. Pengurus berkata ke depan lah, cakap je okey. Cakap okey pun. Selain tu, kita nak tahu emosi tu rasa apa daripada pembelajaran Apa yang anda rasa? Selain anda kenali personality, apa yang anda dapat? Emosi tu seronok tak? Ke tak seronok? Takut? Bosan? Bagi tahu je. Kita akan perbaiki cara penyampaian. Macam tu kita nak improvise diri. That's why it's important untuk tahu apa yang you rasa. Itulah. Okay. Cepat. Ke nak pakai mic ni? Saya cabut. Ha, ah, cepat. Okey, saya kena duduk sini kat nah. Okey, apa you rasa? Rasa seronok. Rasa seronok. Mati beti mesti seronok duduk. Alah, betul tak ada. Okey, sini. Jihad. Cepat jihad, nak jihad ni jihad. Tolonglah. Rasa seronok. Lagi dia jawab gembira. Pendek je. Rasa siapa? Nombor yang ada dah. Tak ada lampu khidmatan ni. Rasa siapa jihad? Eh betul kotak suara hilang masing-masing. Tak rasa apa-apa? Menipu tak rasa apa-apa. Ini yang aku rasa. Nervous. Rasa apa lagi? Apa yang input selepas ada personality apa lagi yang dapat? Saya rasa jangan panggil Cik Fika dah lah, saya cemas. Eh, hilang seribu kata tu. Tapi, masuk lagi. Dah dua kali ni. Betul Suman. Kalah dengan adik-adik. Padahal dia yang pertama bangun. Takut. <tik> takut? Takut. Tak apa duduk. Okey, rasa takut. Agak-agak kenapa rasa takut eh? Sebab banyak kena tanya. Okey, faham? Okey. Cepat. Ah, dah pula berebut ke depan ke belakang. Okey, Fauzan. Saya tak pandang saya tak pandang. Mungkin pandangan saya menakutkan. Saya nak pandang siapa? Pandang awak eh. Lagi dia kata jangan jaga tilat. Rasa apa? Gemetar. Eh, Nampak ni sekali dengan tingkah laku. Okey, duduk. Rasa gemetar. Ai. Kok. Macam mana okay, cepat. Rasa apa? Tolonglah. Nak habis ni. Tolonglah bagi tahu apa rasa. Uh, uh. rasa biasa. Dia. <laughs> untuk sekian kalinya dia kat sini, rupanya dia rasa biasa je. Kau, duduk. <laughs> Okey, kenapa saya suka bertanya, kenapa saya suka untuk interaksi dengan kalian semua sebab untuk saya nampakkan kalian boleh bersuara. Tapi anda pilih untuk membiarkan emosi yang anda rasa tu me, me menghalang tingkah laku. So, takut, gementar itu adalah perkara dan juga emosi yang biasa. Adakah kita perlu atasi ataupun tidak? Perlu. So, belajar untuk atasi perkara tersebut. Tanya diri sendiri macam mana aku nak atasi benda ini. Puan Fika, Cik Fika tanya soalan yang simple tapi aku tak boleh jawab. Kenapa? So, you kena tanya, kenapa tak boleh jawab? Adakah sebab aku rasa aku tak fokus on this talk, ataupun sebab aku rasa takut dengan diri sendiri, takut salah. Manusia ni dia takut salah. Sebab tu, dia sentiasa rasa takut. So, bagi saya untuk kesimpulannya, kenalilah diri anda sebaiknya, jangan terlalu uh, terikat dengan keadaan, keep belajar, keep cari input, keep cari kemahiran dalam diri supaya you boleh jadi satu modal insan yang boleh membantu masyarakat di luar sana. Alright, so sekian itu sahaja dari saya. Terima kasih sebarang kesilapan ataupun kekhilafan itu dari saya sendiri dan kebaikan yang selebihnya adalah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Alright, sekian terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada speaker kita yang pertama hari ini Cik Norfas Syafiqah binti Roslan So anak-anak semua dah lega dah Kakak ni dah habis dah apa dah? Yang saya tengok ni semua memang betul lah Pandang sana, pandang sini, pandang atas Garu sana, garu sini Sebenarnya biasa masa saya belajar dulu pun macam tu juga Tapi tak boleh lari, lecturer akan tanya juga tak boleh lari punya ya, jadi kita tunggulah yang speaker kedua lepas ni macam mana pula ok relax, tenang-tenang semua orang pandang jangan takut, korang semua ni handsome sebenarnya tapi kena berani ok apa uh, seterusnya penyampaian cenderahati ya eh? Seterusnya uh, uh, diminta Tuan Haji Amran bin Abdul Talib untuk menyampaikan uh, cenderahati pada Cik Nol Syafiqah binti Roslan, speaker kita yang pertama. Silakan. <laughs> Terima kasih Tuan Haji Amran So kita akan berehat sekejap uh, Kita akan berehat insyaAllah kita akan okay, Kita akan uh, meneruskan slot seterusnya dalam 10 minit lagi jam 10.45 jadi anak-anak yang mana nak ke toilet ke nak apa ke bolehlah berehat 10 minit